So guys, lately memang kita boleh nampaklah makin rancak info tentang iPhone SE terbaru iaitu SE 2035 yang dikatakan akan dilancarkan pada awal tahun depan. So tak lama lagi dah untuk iPhone SE yang keempat ni. Kali terakhir Apple perkenalkan iPhone SE adalah pada tahun 2022 dan masa tu boleh dikatakan iPhone SE generasi ketiga yang gagal. Sebab dari segi design, specs apa semua tak jauh beza dengan iPhone SE generasi yang kedua. But this time memang totally different. Bukan lagi rekaan macam iPhone 8 tapi diorang akan gunakan rekaan yang lebih fresh dan ini mungkin akan menjadi iPhone versi bajet penuh dengan features Apple Intelligence macam iPhone 16. Banyak sebenarnya aku nak share pasal iPhone SE generasi keempat ni sebab aku rasa dari pembaharuan tu memang very positif untuk korang consider dan dapatkan dan ini akan menjadi alternatif yang lebih mampu milik lah kalau bandingkan dengan iPhone 16 yang masih ada juga features AI macam iPhone 16. Kalau ikutkan berdasarkan leaks, Apple namakan projek ni sebagai codename V59. So by the time memang iPhone SE generasi keempat ni tengah dalam fasa development oleh pihak Apple sendiri. Pertama sekali dari segi rekaan. So kalau ikutkan rekaan iPhone koneksi yang kedua dan juga yang ketiga memang membosankan lah. Yang kedua tu mungkin boleh terima lagi sebab Apple nak kembalikan balik rekaan macam iPhone 8. Tapi yang ketiga tu, aduh aku tak tahu kenapa Apple masih kekalkan dengan rekaan yang sama macam iPhone SE yang kedua kan. Sebab rekaan ni tak ada perubahan masih dengan outdated design. But this time memang totally different sebab Apple akan menggunakan rekaan yang lebih fresh bukan lagi macam iPhone SE 3 tapi dia orang akan gunakan konsep yang sama macam iPhone 14. So boleh dikatakan yang iPhone SE keempat 4 ni adalah iPhone 14 tapi versi bajet. So itulah fundamental untuk iPhone SE iaitu kembali kembali balik rekaan macam iPhone lama dia orang. Untuk lebih fresh dan juga internally memang berbeza dengan iPhone yang lama tu. So, macam iPhone SE pertama, iPhone SE kedua. Boleh consider sebagai berjaya untuk convince pengguna sebab diorang nakkan iPhone ni compact dan juga... Uh, internally memang berbeza sikit lah dengan iPhone yang lama. But untuk yang iPhone SE ketiga tu macam gagal untuk nak convince pengguna untuk nak beli. Sebab dia punya specs tu dan juga design tak jauh beza dengan iPhone SE kedua. So untuk yang keempat ni memang berbeza sebab Apple akan gunakan konsep lebih kurang macam iPhone 14. Design yang boxy, flat dan juga akan ada pilihan warna baru yang lebih menarik untuk korang dapatkan nanti dekat pasaran Malaysia. Untuk features lain misalnya macam machine button mungkin akan menjadi standard lah untuk iPhone SE keempat. Tapi untuk camera control mungkin juga tak hanya special pada iPhone 16 series saja. So iPhone SE keempat mungkin tak akan ada camera control hanya akan ada action button sahaja dari segi sizing dikatakan iPhone SE keempat akan gunakan panel jenis OLED yang bersaiz 6.1 inci so lagi besar lah berbanding dengan iPhone SE ketiga ataupun kedua kan perkara ni possible jugalah sebab kita tahu pada tahun ni Apple dah into the bigger size iPhone iaitu 16 Pro dan juga 16 Pro Max dia orang dah upsize kepada 0.2 inci so lagi besar kalau bandingkan dengan base model dan aku boleh consider yang pada tahun ni iPhone yang bersaiz 6.1 inci adalah level compact iPhone sebab bagi aku saiz 6.1 satu inci pada smartphone pada tahun ni memang saiz yang boleh dikonsider sedap lah untuk kita nak pegang satu tangan. Dia dah lebih kepada compact. Kalau dulu kita rasa 61 inci ni macam besar dah. Tapi pada tahun ni sebenarnya dia dah level compact sebab dah banyak dah smartphone dengan saiz yang lebih besar pada tu. Perkara tu dah macam jadi satu standard untuk mana-mana smartphone menggunakan saiz yang besar. Tapi Apple nampaknya masih kekalkan dengan saiz 6.1 inci untuk mereka punya base model dan juga iPhone SE generasi keempat nanti. Cumanya korang jangan expect lah korang dapat promotion dan untuk hz semacam pro model sebab base model pun tak ada. Ini kali lagi iPhone SE generasi keempat so dia masih dengan 60Hz untuk refresh rate. Dari segi design display pun dikatakan bukannya dynamic island display tapi akan gunakan notch di display macam iPhone 14. So that's why aku cakap bahawa iPhone SE keempat adalah iPhone 14 tapi versi bajet. So that dengan penggunaan notch display, iPhone SE keempat ni akan gunakan Face ID bukannya home button untuk Touch ID. So ini antara improvement yang positif lah untuk iPhone SE keempat sebab kita dah nampak sebelum ni semua gunakan Touch ID macam outdated gila kan. But this time menggunakan Face ID. Overall design dan juga display pada iPhone SE keempat ni korang boleh expect lah bahawa pengalaman penggunaan dia lebih kurang je macam iPhone 14 dengan boxy design, flat display, notch dan macam-macam lagi dan masih lagi dengan 60Hz. Tapi apa yang membuatkan iPhone SE keempat ni special adalah internal dia. Sebab dikatakan yang performance pada iPhone SE terbaru ni akan lebih powerful kalau nak bandingkan dengan iPhone 14 ataupun iPhone 15. Sebab orang akan gunakan chip yang sama macam iPhone 16 iaitu A18 yang support juga rangkaian 5G. So, bercakap pasal 5G ni sebenarnya ada rumus mengatakan bahawa Apple akan gunakan modem baru yang orang develop sendiri pada iPhone SE keempat iaitu modem 5G barulah. Kalau sebelum ni memang biasanya Apple gunakan third party punya modem 5G. But this time untuk iPhone SE keempat akan gunakan Apple punya modem 5G sendiri. So aku tak pasti macam ni kelajuan dia tapi yang penting kita tahu bahawa chip Apple A18 ni akan powerful lah kalau bandingkan dengan chip yang digunakan pada iPhone 14 ataupun iPhone 15, even more powerful kalau bandingkan dengan iPhone SE generasi yang ketiga sebelum ni. So dengan adanya chip A18 pada iPhone SE keempat ni sekaligus iPhone ni boleh support untuk orang main game AAA dan juga support ray tracing. Perkara ni aku rasa bukannya perkara yang pelik sebab sebelum ni Apple dah buat dengan iPhone SE generasi ketiga orang gunakan chip yang sama macam iPhone 13 iaitu A15. So that's why untuk iPhone SE keempat, Apple akan gunakan juga chip yang sama dengan iPhone 16 iaitu A18. So that's why aku rasa benda ni bukan perkara yang baru lah. Tapi Apple dah pernah buat sebelum ni. Dalam masa yang sama, iPhone SE keempat ni juga akan menjadi iPhone versi budget yang pertama yang support dengan Apple Intelligence. So untuk korang semua yang nakkan features AI pada iPhone yang lebih murah, lebih mampu milik, Yes, iPhone SE keempat ni akan ada nanti Sebab kita tahu, this year memang Apple dah push untuk features Apple Intelligence pada semua model iPhone baru orang 16 series semua support, iPhone 15 Pro, 15 Pro Max pun support but untuk yang base model tak support. Korang bayangkan iPhone 14 series dan juga iPhone 15 base model pun tak support. Ini iPhone SE keempat yang versi budget support Apple Intelligence. So ini pembaharuan yang aku rasa positif untuk korang semua nakkan sebuah iPhone yang lebih mampu milik tapi ada AI. So dijangka majority features AI yang ada pada iPhone 16 akan ada juga pada iPhone SE keempat. Cumanya aku rasa yang features visual intelligence mungkin takkan ada sebab iPhone SE keempat ni takkan ada camera control. So dia akan ada basic AI je lah pada iPhone SE keempat ni nanti. Dan dalam lain tu macam dia punya RAM dikatakan akan gunakan memori yang besar iaitu 8GB lebih kurang macam iPhone 16. Dan dari segi dia punya storage starting dijangka akan bermula 128GB. Buka lagi 64GB macam iPhone SE yang ketiga sebelum ni. So 64 macam dah tak relevan. That's why kuasa 128 tu adalah the lowest untuk iPhone pada tahun ni. Atau tahun depan lah kan. Sebab dijangka tahun depan iPhone SE ni akan launch. So 128, 256 sampailah 512 gb So akan ada tiga pilihan varian untuk iPhone SE keempat nanti. Next untuk bateri dan juga charging. So memandangkan iPhone SE keempat akan menggunakan size 61 inci sama je dengan iPhone 16. So dari segi bateri dia memang dijangka akan lebih kurang sama juga dengan iPhone 16 so kurang boleh expect lah yang ketahanan dia akan lebih kurang je macam iPhone 16 even dari segi charging pun dikatakan akan lebih kurang sama macam iPhone 16 iaitu dapat support fast charging ada USB-C port dan juga support dengan wireless MagSafe 25W so ini benda yang positif juga untuk versi budget tapi support macam yang versi base model dia orang manakala untuk setup kamera memandangkan kita tahu bahawa ini adalah iPhone SE versi budget iPhone orang so that's why Apple akan kekalkan juga dengan dia orang punya identity untuk iPhone SE iaitu dengan single camera saja. So dikatakan iPhone SE keempat akan gunakan 48 megapixel fusion camera, bukannya kamera biasa tapi fusion camera macam iPhone 16. Cumanya tak ada lens ultrawide, tak ada lens telefoto, just single camera saja. Dan untuk selfie apa semua masih samalah macam iPhone 16. Untuk video recording sama dengan 4K60 tak ada 4 k 20 dan dari segi dia punya features video dan juga foto dijangka akan lebih kurang macam iPhone 16 iaitu ada photographic style, ada action mode dan juga video 4K60 lah itu memang normal. Cuma yang ProRes apa yang ProPro -Pro semua memang tak ada. Itu hanya pada Pro model sahaja. Untuk camera control pula dijangka tak akan ada pada iPhone SE keempat. Hanya special untuk iPhone 16 series saja. So kalau diorang letak pada iPhone SE keempat ni aku rasa memang akan laku keras lah. Sebab kalau nak bandingkan dengan iPhone 16 dah macam tak jauh beza sangat kan. Harga dia pun akan dijual bawah RM3,000 tau. Supaya kan kalau ada camera control. Aku tak rasa Apple akan letak camera control pada iPhone SE keempat nanti. So guys itulah antara info leaks terbaru tentang iPhone SE keempat yang akan dilancarkan pada awal tahun 2025. So dijangka mungkin sekitar bulan Mac macam tu. Apple akan perkenalkan iPhone SE generasi keempat. Boleh kata yang model kali ni akan menjadi major improvement kalau nak bandingkan dengan iPhone SE tahun 2022 yang flop juga pada tahun tu sebab ramai gila complain tentang design dia masih sama. Features pun macam tak di improvement dan benda yang sama je macam iPhone SE kedua but yang keempat ni akan menjadi satu tarikan yang hebat lah untuk korang semua nak decide sama ada nak beli iPhone 16 ke tak beli iPhone SE keempat sebab aku rasa dia akan menjadi alternatif yang lebih murah lebih mampu milik dan juga lebih menarik kalau bandingkan dengan iPhone 16 yes iPhone 16 banyak features yang aku rasa best tapi kalau korang rasa keyboard control tu tak digunakan sangat mungkin iPhone SE keempat ni akan menjadi satu pilihan untuk korang. Sebab aku rasa untuk orang yang tak concern pasal kamera sangat, iPhone SE keempat ni mungkin akan menjadi pilihan yang terbaik lah. Sebab dia punya saiz tu dah lebih kurang sama dengan iPhone 16. Dan dia akan gunakan chip yang sama juga. Bateri pun dah makin besar. Display dia pun dah gunakan panel OLED. Bukannya IPS LCD macam iPhone SE sebelum ni kan. So aku rasa banyaklah benda yang menarik yang kurang boleh consider untuk dapatkan iPhone SE keempat nanti. Cumanya ada kekurangan yang Apple kurangkan dekat iPhone SE untuk membezakanlah antara iPhone yang budget dan juga iPhone yang base model ataupun yang Pro. So kalau kita bandingkan antara iPhone SE dan juga iPhone 16 nanti mungkin akan ada tiga perubahan ataupun perbezaan yang besar yang pertama sekali adalah dari segi dia punya kamera lah. So iPhone SE keempat tak ada terawat. Dan yang kedua adalah dari segi dia punya display design. So iPhone SE keempat tak ada dynamic island display atau features dynamic island display semua tak ada just gunakan notch display macam iPhone 14 saja. yang ketiga adalah camera control so iPhone SE tak akan ada camera control iPhone 16 saja yang akan ada camera control so itu antara tiga major difference antara yang versi bajet punya iPhone dan juga iPhone 16 base model. Aku rasa three major difference ni cukup lah untuk korang sendiri decide mana satukah iPhone yang sesuai untuk korang nanti sama ada iPhone 16 ataupun iPhone SE keempat sebab untuk major difference ni kalau korang rasa tak perlu tak penting untuk tiga benda tadi mungkin kurang boleh dapatkan yang iPhone SE keempat sebab kamera dia pun dah okey cuma tak dah terawat lah kan dari segi harga jualan kalau kita tengok iPhone SE yang ketiga sebelum ni tahun 2022 starting price dia adalah RM2,100 mencecah sehingga RM2,800 harga dia boleh dikatakan affordable untuk sebuah iPhone sebab tak pernah Apple jual iPhone dengan harga semurah itu tapi kita boleh dapat harga iPhone yang baru chip yang baru pada harga RM2,100 saja. So dia naik sikit kalau bandingkan dengan iPhone SE yang kedua. Tapi dijangka untuk iPhone SE keempat ni harga dia takkan jauh beza sangat dengan iPhone SE yang ketiga sebelum ni. So aku jangkakan harga untuk iPhone SE keempat adalah sekitar dalam RM2,000 ke RM2,200 untuk starting price pada varian 128GB dan juga boleh mencecah sehingga RM2,800 sampailah RM3,000 untuk varian paling tinggi iaitu 512GB. Itu adalah harga jangkaan. Kalau kita tengok harga iPhone 16 series sebenarnya lagi murah tau. Kalau bandingkan dengan harga iPhone 15 series sebelum ni. So boleh jadi juga harga untuk iPhone SE keempat takkan jauh beza dengan iPhone SE yang ketiga. So dia akan still bawah RM3,000 dan juga akan still menjadi sebuah iPhone versi budget dengan features Apple Intelligence ada juga screen OLED, fast charging dan macam-macam lagi benda menarik kalau kita nak bandingkan dengan iPhone 16. So itulah antara sedikit sebanyak info leaks dan juga rumors terbaru tentang iPhone SE keempat dan kalau kita ikutkan berdasarkan leaks ni memang menarik. Dari segi kebolehan dia Apple Intelligence, display OLED dan macam-macam lagi. Anyway, kita just nantikan Apple mungkin akan perkenalkan sekitar bulan Mac tahun 2025. Kita tengok berapa ke harga dia, macam mana design dia, warna baru apa yang dia orang akan perkenalkan dan macam-macam lagi, okey. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi dalam video. Assalamualaikum. Bye.